Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara nak buat donat pandan dengan mudah je beserta teknik dia sekali. Okey, bahan-bahan semua Cabi dah siapkan. Okey, jom kita tengok satu persatu. Cabi guna dalam 2 cawan setengah tepung gandum, 1 sudu kecil yeast, 1 sudu besar margarin, 1 sudu besar susu pekat, 2 sudu besar gula pasir, sedikit pewarna hijau dan juga perisa pandan dan 2/3 cawan air suam. Okey, sekarang kita masukkan air suam ke dalam bekas dan kita masukkan gula dan juga yeast. Kemudian kita akan kacau sehingga sebati dan ketepikan seketika sehingga yeast kita mengembang. Okey. Okay, sekarang kita ambil bekas untuk kita buat adunan. Kita masukkan tepung, susu pekat dan juga mentega. Margarin lah mentega ni ya. Okey, kita akan gaul sehingga sebati dulu. Okey, Cabi guna tangan je, senang. Okey, sekarang kita masukkan pewarna hijau. Kita masukkan sedikit perisa pandan. Dan kemudian kita akan gaul-gaul dan buat sehingga jadi seperti sebuk roti macam ni. Okey, kemudian kita masukkan yeast kita yang kita tunggu sampai kembang tadi tu. Dan kita gaulkan sehingga menjadi dough. Dan dough tu macam tak lekat kat tangan lah ya. Macam ni. Jangan risau, mula-mula ni kita akan nampak dia lembek sedikit sebab kita nak perap dulu dalam setengah jam. Okey. Okey, selepas setengah jam, dough kita nampak mengembang sedikit dan kita pukul ataupun tumbuk untuk membuang angin. Okey, waktu ni kita tengok dough kita nampak sedikit lembek. Jangan risau. Kalau dough kita lembek, kita masukkan sedikit tepung. Masukkan sedikit saja ya, sedikit demi sedikit. Macam ni. Dia agak lembek lah. Jadi Cabi masukkan sedikit tepung. Dan kita akan uli dia sehingga elastik. Okey, macam ni. Sampai dough tu tak melekat kat tangan lah. Okay, bila kita nampak dough, kita nampak macam permukaan dough tu licin tu. Kiranya okey lah ni. Okey, sekarang Cabi akan ambil talam dan kita taburkan tepung gandum. Tujuan dia adalah untuk kita tak nak nanti donat kita melekat dekat talam tu. Okey, Cabi nak tunjuk teknik rounding. Ambil papan ataupun apa saja yang ada kat dapur tu. Kita ambil dough tadi dan kita buat rounding macam ni. Cara macam ni senang je tau. Dia mudah nak bentuk bulat tu dan permukaan bulat tu jadi licin. Boleh try teknik ni ya. Okey, nampak tak? Kalau nampak bulat macam ni, kira okey lah tu. Kita buat dough sampai habis. Okey, dough yang Cabi sediakan ni boleh dapat dalam 9 biji donat kita. Okey, sekarang kita ambil satu ni. Cabi nak tunjuk cara nak buat dia punya lubang pula. Nampak tak? Okey, sekarang kita tekan-tekan dia, lenyek-lenyek dia macam tu. Okey, kemudian kita ambil lah sedikit tepung ya. Supaya tak lekat kat tangan. Dan kita buat bulat di tengah. Okey, lepas tu kita bentuk-bentukkan dia. Nampak macam cantik itu. Okey, buatlah. Ikut kreativiti masing-masing. Buat sehingga cantik bentuk dia tu. Okey, dan buatlah sampai dough kita habis. Okey. Okey, sekarang kita dapat 9 biji donat. Okey, sekarang kita ke proses nak menggoreng terus. Tak payah tunggu dah. Okey, kita terus goreng. Okey, teknik yang kedua ni, pastikan minyak panas dan api dia sederhana sahaja. Dan cara nak menggoreng pula, pastikan dalam 2 ke 3 minit
permukaan pertama, kemudian baru terbalikkan ke permukaan yang kedua. Jangan goreng terbalik. Nanti kita punya donat akan makan minyak ataupun mengeras. Okey, apabila dah siap, okey, ini hasilnya. Nampak tak? Dengan gemuk, dengan montoknya. Okey, kita tunggu sampai sejuk dulu tau. Lepas tu, barulah kita akan salut dengan gula. Ikutlah nak salut dengan gula ke dengan susu ke. Okey, cabai salut dengan gula sahaja. Okey, nampak tak? Okey, kemudian jom kita tengok bahagian dalam dia macam mana. Nampak tak? Dengan gebu-gebasnya, dengan bau wangi semerbak sangat. Memang sedap, Masya Allah. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.